Nga, baka ba? Ang ini sa iyo, ang ini sa iyo po, video sa iyo ba? Dari ni ba? Kaya video sa iyo ba? Tentang katun. Ada tak sih dia pada mak apa War of the Wolves, Goliath. Ya betul, War of the Wolves, Goliath adalah filem fiction animasi Malaysia pada tahun 2012 yang diarahkan oleh Joe Pearson yang dikeluarkan pada 15 November di Malaysia. Filem ini diset dengan tema retrofuturistik dengan elemen peperangan pada tahun 1941. 15 tahun sejak serangan H.G. Wells Mushroom, takut akan serangan luar yang lain, bangsa manusia mempersiapkan diri mereka untuk kemungkinan berlakunya perang sekali lagi. Ini adalah cerita tentang pentempuran tripod Goliath dan pejuang mudanya untuk menamatkan dunia mereka. Ini apa pendapat anda tentang Goliath? Adakah kata ni bagus atau tak bagus? Patut dibuat live action? Saya memang rasa patut buat live action lah Goliath ni. Sebab ni macam perang lah, komik lah, semacam lah, angkasa lah, apa-apa ni. Pun kita game tu live action pun best juga. Ni macam tak nak berdamai je, macam nak berperang je. Ya, Goliath. Dia alat taksi. Apa yang dia alat taksi daripada buku komik ke apa ke novel ke apa. Cerita ni memang bagus lah. Jadi bagus daripada cerita-cerita yang lain daripada kat Jepun. Tapi tengok macam kata Jepun je, susah nak percaya dia kata Malaysia lah. Okay, itu saya nak tetap kata ni. Kalau ada yang lain mau komen tentang video senang saya tetap kata ni atau komen tentang kata ni, dia komen kat studio je lah. Mau komen kat saya bukan je kecil ke katun. Saya cuma minta katun je sebab kata-kata sekarang ni gempak dan saya pun mau buat kata sini sebab tak hidup. Ok, kata dua orang je. Jadi kita tengok, jadi saya terus cakap hidup cakap kata ni. Ada yang berminat nak tengok kata ni, sila boleh cari dalam YouTube tadi. Saya boleh cari je, tapi cuba saya tak minat lah kata ni. Kata ni kawan saya tu, kata tu ni nak buat live action. Sebab tu saya mana lah. Jadi saya cakapkan, anda yang berminat boleh buat sendiri lah. Ok, itu saya tak rasa kena betul akhir perkara tu. Dia ada betul-betul sakit lah. Masya. Dan apa pendapat anda kata-kata gua raya ni. Ok, bye.